kena. Nangis lah cik hari. MJ mana Mira? Apa lagi? Alah, jauh pula. Lori memang cepat. Maju, Trejo. Boleh. Sojok. Boleh.
Laju, laju. Bawah sikit eh. Tak apalah, biarlah ya. Salih bangat kan. Tak boleh lah, dia ada ni. Kita terbalik kan. Naik, kacau. Jom. Boleh. Jom. Jom. Selonjok bawah. Oh, licin. Ha. Go. Tak boleh bawah. Sorry. Lari nak jom. Keeper. Come on, bucket. Okay. Tak nampak saya ni. Oh, kita punya. Nampak lah mana minggu lepas dia perangan ke? Oh, laju ni dia orang berapa? Itu lepas ni. Okay, kita boleh naik. Biar dah ada kat bawah. Lutut. Oi. Nice. Jom. Nice. Boleh nanti. Merah tu. Basket. Jangan masuk. Hop, tengah menit. Go.
Jom. Dia tak di bawah. Cantik. Jaga counter. Merah tak ada dia. Merah tak ada dia. Bermengajar gila. Awas. Kurang. Jadi belakang kanan di. Oh, sorry. Kamera buka. Okey dah. Okey dah. Oh, baik. Agak hilang bola. Tunggulah dia tunggu. Jadi 80 kilo lu mau menit. Sudah tak berat. Kan dia 100 kilo. Okey. Jangan nak pecah. Gerak kaki. Kiri. Boleh lagi jauh. Dia menang sikit. Green ada. Minta jom. Oh, sorry. Position. Position.
Gol ke tak? Go! Go! Tiga lawan dua. Go! Tahan, Syamil. Sorry. Tiga kosong. Boleh ni Nabi. Jom. Jom. Dah, selojok. Biar dia datang. Baik. Dia datang. Besar baik. Kimi Brunei ni bahaya. Okey, jom. Zola ya. Johanna. Oh. Lambat. Balik. Wah, datang. Awas. Mana? Mana? Hop.
banjir ni. Sorry. Dah 5 weh, dah 5. Kita bagi 1 gol free. Di mana abang tak nak gerak lagi? Kita dah tak ada. Okey, sorry. Dia kena rewind tau. Kira. Pasal dia orang tak ada sini dah jatuh. Wah, banyak. Tak ada. Kita tak lalang lagi ni. Lampu tak ada, lampu. Okey ya. Down sikit. Try. Aku dah try tadi. Dah habis dah tadi. Power dia tu. Dia nak tujuh sama kan?
Baiklah. Ha ha ha!
cakap dengan dia lampu-lampu.